You want to lari? Come here, boy. Ya, aku tak ada. Maaf, paham tu semua. No one. Bro, bye. Yes, dia tak tahu. Sudah. Kau tak ada orang nak snipe kau, mesti dah tahu kau ada. Dengar tadi dia snipe aku tak kena. Sebab dia duduk. Aku nak bawa si kau sekarang. Gurau, cik. Oi, kena. Tangga tu. Kena aku kena dia. Bapa lah, dah kena tu gila. Kena nak sorang. Ada material. Siapa dulu? Belakang material. Mana orang ni? Dia main roket. Nak one. Kang gitu. Oh, we know. Yes. Apa barang? Tapi patutnya bukan battle. Tapi bukan battle ready. Dia tulis battle watch. Eh, ada orang. Masuk lagi. No. Okay. Itu squad dah. Kita main squad dah. Kita main. Dia tadi sini. Boleh dia. Wah, dorang sebelah aku. Dua. Ya, ada team lain. Banyak sih dia. Asal. Ya, ya, spider aku nak bunuh dia, spider please. Ya, beretang. No. Aduh. Sudah bang, tidak. Minus tu. Aduh. Oi. Wow. Headshot sih. Ah, yang tu yang ikan tu. Oh. Wah, pelik tu. Lawan aku, lawan. Okay, sekali. Oh, yes. Aduh, no lah.